Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Hazim Mezul Saimi dari UIM Insya Allah saya akan membentangkan tajuk Analisis Etika Keadilan dan Pembuatan Forensik Dalam Sistem Kehakiman Moden Kajian terhadap filem Yaj The Judgment Berdasarkan Undang-Undang Sivil dan Syariah Dalam bahagian pengenalan Saya akan menerangkan kepada anda bahawa keadilan sebenarnya berfungsi sebagai timbangan ilahi menyeimbangkan hak, tanggungjawab dan kebenaran. Dan ia sebagai refleksi keadilan moden apabila menampilkan konflik moral antara undang undang rasional dan nilai hati nurani melalui watak Sislin dan Elisaj. Ada tiga perkara yang perlu dititik, titik beratkan. Pertama, pertambungan nilai dan etika. Kedua, analisis terhadap bukti saintifik. Ketiga, ketegangan nilai barat dan Islam. Untuk bahagian objektif kajian ada empat. Pertama, menganalisis gambaran sistem kehakiman dan amalan perundangan. Kedua, menilai prinsip etika dan moral dalam profesi kehakiman dan guaman. Ketiga, menghuraikan peranan pembuktian forensik dalam menentukan kebenaran dan keadilan undang-undang. Keempat, membandingkan konsep keadilan dalam sistem undang-undang moden Turki dengan prinsip keadilan dalam syariah. Kajian ini menggunakan reka bentuk kualitatif, keedah analisis tematik dan pendekatan induktif dan deduktif mengangkat sumber rujukan Dewi Sistem supaya keabsahan dan batasan kajian boleh dicapai. Dapatan kajian pertama ialah berkaitan sistem kehakiman dan amalan perundangan. Ada lima perkara yang akan dibincangkan. Integriti kehakiman, korupsi sistem, hak terduduk, prosedur soal siasat dan hak perlindungan. Dalam integriti kehakiman, hakim perlu menolak tekanan media dan politik dengan tidak dipengaruhi oleh tajuk berita. Kedua, isu konflik kepentingan dan persepsi keadilan. Sekiranya hakim dengan pendakwa mempunyai hubungan berkait rapat, sebenarnya ia boleh untuk mempengaruhi keputusan pengadilan. Ketiga, penolakan bukti tidak sah. Bukti adalah penting tetapi perlu untuk mengikuti jalur undan undang sekiranya ia diperoleh dengan cara tidak sah meskipun mendedahkan kebenaran ia dianggap tidak bermoral. Keempat, kategorisan terhadap campur tangan eksekutif. Kehakiman tidak boleh untuk dicampur tangan. Kelima, pengawalan emosi dan integriti peribadi hakim. Maksudnya, hakim perlu untuk hakim perlu untuk bersifat adil supaya tidak bias. Sekiranya bias, apa beza hakim dengan penjenayah dan yang keenam akauntabiliti dan keterbukaan terhadap semakan sekiranya hakim menyembunyikan kebenaran maka hakim dianggap mengkhianati maka dalam Islam pengkhianatan adalah pencabulan terhadap ilmu dalam integriti kehakiman hakim perlu menolak tekanan media dan politik dengan tidak dipengaruhi oleh tajuk berita Kedua, isu konflik kepentingan dan persepsi keadilan. Sekiranya hakim dengan pendakwa mempunyai hubungan berkait rapat, sebenarnya ia boleh untuk mempengaruhi keputusan pengadilan. Ketiga, penolakan bukti tidak sah. Bukti adalah penting tetapi perlu untuk mengikuti jalur undang-undang. Sekiranya ia diperoleh dengan cara tidak sah, meskipun mendedahkan kebenaran, ia dianggap tidak bermoral. Keempat, Kategori kesan terhadap campur tangan eksekutif. Kehakiman tidak boleh untuk dicampur tangan. Kelima, pengawalan emosi dan integriti peribadi hakim. Maksudnya, hakim perlu untuk hakim perlu untuk bersifat adil supaya tidak bias. Sekiranya bias, apa beza hakim dengan penjenayah? Dan yang keenam, accountability dan keterbukaan terhadap semakan. Sekiranya hakim menyembunyikan kebenaran, maka hakim dianggap mengkhianati, maka dalam Islam, pengkhianatan adalah pencabulan terhadap ilmu. Dalam hak tertuduh, sebenarnya hak tertuduh ini mudah untuk kita fahami ialah berkaitan dengan hak asasi manusia. Misalnya, hak masa munasabah untuk pembelaan, penolakan penahanan tanpa asas kukuh keboleh percayaan saksi dan tekanan psikologi hak kepada peguam sebelum soal siasat, larangan ugutan dalam soal siasat dan tekanan sosial dan keadilan undang-undang. Prosedur soal siasat sebenarnya tidak rumit di Turki. Apabila adanya hak kepada peguam dan hak berdiam diri, larangan pengakuan di bawah tekanan, perlindungan kanak-kanak tertuduh dan hak privasi dan kesahan bukti digital. dalam konteks hak perlindungan, kita boleh cerakinkan kepada empat perkara. Pertama, hak kepada peguam dan hak berdiam diri, prinsip agapan tidak bersalah, larangan pengakuan di bawah tekanan. Kedua, perlindungan kanak-kanak tertutup. Ketiga, hak perwesi dan kesahan digital. Keempat, penolakan intimidasi dalam siasatan. Dapatan kajian kedua, prinsip etika dan moral dalam profesi kehakiman dan guaman dari perspektif syariah ada lima perkara yang akan digariskan. Etika kehakiman, pendedahan salah laku, konflik kepentingan, pertimbangan moral dan keadilan restoratif. Etika kehakiman. Dalam dalam bahagian ini saya akan menerangkan bagaimana etika kehakiman sebenarnya berkaitan dengan integriti kita. Misalnya, neutraliti dan larangan konflik kepentingan. Sekiranya ahli keluarga kita melakukan kesalahan dan kita merupakan pihak pendakwaan bukan bermakna kita tak boleh untuk mendakwa mereka Hal ini terbukti dalam filan apabila seleselid melaksanakan pendakwaan Kedua, kebebasan profesion undang-undang Umum mengetahui bahawa kebebasan profesion undang-undang ini tidak boleh dicampuri oleh pihak eksekutif dan legislatif Kalaulah polis untuk melaksanakan undang-undang itu adalah tugas mereka, bukan mereka menciptanya Integriti pendakwaan dan penolak, penolakan kolusi Maksudnya, dalam undang-undang ini Kita perlu untuk menerima hakikat Tidak boleh berlaku tawar-menawar Objektif dan tertib mahkamah Maksudnya, mahkamah ini adalah bersifat neutral Mendengar beban kedua-dua pihak Dilema kerahsiaan profesional dan moral Ada kala ketikanya ap, Peguam itu berhadapan Konflik di antara kerahsiaan profesional dan dan moral apabila menghadapi klien yang bermasalah dan akhir sekali penolakan tekanan media terhadap keadilan sesungguhnya keadilan itu adalah bersifat bebas tidak boleh bergantung kepada persepsi negatif media semata-mata Dalam konteks pendedahan salah laku, ada enam perkara yang perlu untuk kita titik beratkan. Pertama, integriti bukti. Kedua, konflik hati nurani dan arahan ketiga rasuah institusi dan pengkhianatan amanah, keempat kebebasan kehakiman, kelima rasuah pendakwaan dan yang keenam diam terhadap kezaliman. Maka dalam Islam, Islam menegaskan ya ayyuhallazina amanu an ta'uddu al ila ahliha. Dan malahan Allah Subhanahu wa ta'ala menyuruh kita untuk bersifat adil tak kira sama ada kepada kaum muslimin ataupun kepada kaum kafir itu sendiri. Sebab keadilan ini bukanlah untuk melihat status sosial tetapi untuk mendengar pembuktian dari kedua-dua belah pihak itu sendiri. Dalam konteks konflik kepentingan, kita boleh untuk mengetahui konflik berlaku di antara tugas dan keluarga, objektif dan maruah kehakiman, persepsi berat sebelah, legitimasi keputusan kehakiman dan batas emosi dalam penguatkuasaan. Maka apa yang ditampilkan dalam filem ini ialah satu solusi iaitu recusal Iaitu apabila hakim menarik diri daripada melaksanakan sesuatu prosedur penghakiman Tak kala merasa bahawa beliau tidak boleh menjalankan fungsi dengan baik Dan ini adalah salah satu contoh terbaik yang dipamerkan dalam filem The Judge Sebab seandainya hakim itu dipengaruhi oleh emosi Maka keputusannya adalah bercampur bau Dalam Islam, misalnya pada zaman Saidina Ali Apabila Saidina Ali itu diludah air liu oleh tawanan perang beliau segera membebaskan tawanan perang tersebut sebab pada pandangan beliau, keputusan ini bukanlah kerana Allah tetapi kerana nafsu itu sendiri. Pertimbangan moral secara mudahnya ada beberapa perkara yang boleh untuk kita semak dalam filem The Misalnya, legalism versus hati nurani, moral kekeluargaan versus rasional undang-undang, ketegasan hakim dan objektiviti hukum dan pertindihan antara hukum yang menjadikan pertimbangan moral ini perlu untuk kita memilih salah satu. Tidak boleh memilih kedua-duanya. Sebab dalam pertimbangan ini, mana satu yang memberikan manfaat, maka itu adalah yang terbaik. Bahkan dalam Islam, apabila berlakunya pertembungan dua mudarat, maka sila pilihlah yang paling rendah mudaratnya. Sama dalam pertimbangan moral, sekiranya berlaku pertembungan konflik di antara dua perkara yang susah diputuskan, maka jawapan terbaik adalah mengikuti saranan Rasulullah. Keadilan yang baik ialah keadilan yang bukan sekadar untuk menghukum tetapi keadaan keadilan yang bersifat restoratif iaitu memulihkan. Dalam filem ini ada beberapa perkara yang boleh untuk kita belajar. Misalnya, Mansa tidak mahu balas dendam tetapi ketenangan. Kedua, luka emosi tidak sembuh dengan dokumen mahkamah. Ketiga, hukuman bukan sekadar memadam hidup tetapi memahami konteks pelaku muda. Keempat, permohonan maaf kadang lebih menyembuhkan berbanding penjara. Kelima, menghukum mudah, memahami lebih sukar tetapi perlu untuk adil. Keenam, keadilan menuntut keseimbangan antara hukum dan kemanusiaan. Ketujuh, kebencian tidak melahirkan keadilan. Memaafkan perlukan kebani, keberanian moral maka dalam Islam itu sendiri sesungguhnya kemaafan itu adalah lebih baik daripada sifat dendam bahkan inilah fungsi mahkamah syariah di di negara Malaysia amnya apabila kita mempunyai mahkamah syariah yang mengutamakan pengampunan apabila menerima permohonan maaf daripada ahli waris berbanding dengan undang-undang sivil Peranan pembuktian forensik dalam menentukan kebenaran dan keadilan undang-undang dari lensa perundangan merupakan dapatan kajian ketika. Dalam filem ini, ada beberapa perkara yang sebenarnya berkait rapat dengan forensik uh, scientific forensik iaitu bukti awal dan forensik asas autopsi peranan forensik cap jari dan keabsahan bukti bukti digital dan integriti data kemudian DNA dan ketepatan scientific Toksiologi dan rekonstruksi luka Rata yang memiliki bukti dan kebenaran dan kesepaduan bukti Dapatan kajian terakhir ialah Perbandingan keadilan dalam sistem undang-undang modern Turkiye Dengan prinsip keadilan dalam syariah Struktur dan prinsip Undang-Undang Turkiye eh, secara hakikatnya terbahagi kepada tiga TCK, Turk Ceza Kanunu, Takrif Kesalahan, Hukuman dan Tanggungjawab Jenayah Individu Kedua, CMK, Ceza Se Kanunu, Tata Cara Jenayah, Hak Tertuduh, Peranan Hakim dan Pendakwa Dan ketiga, TMK, (Türk Medeni Kanunu, Undang-Undang Sivil seperti Keluarga, Kontrak, Harta dan Pewarisan Maka apakah perbezaan di antara undang-undang Turkiye dengan Syariah? Undang-undang Turkiye keadilan formal dan prosedural, iaitu positivisme sekular Manakala Syariah ialah keadilan substansial dan moral, iaitu maslahah dan ihsan. Maka apakah pula persamaan, iaitu dari sudut goal, matlamat, iaitu apabila keduanya kedua ingin membuktikan keadilan, siapa yang benar dia yang akan mendapat keadilan siapa salah dan terbukti bersalah maka dia akan dijatuhkan hukum. Ini adalah prinsip asas yang diterima dalam semua konteks undang-undang. Bahagian kesimpulan ada tiga perkara yang akan menjadi teladan sepanjang kita menelusuri cerita The Yash 95 episod dari musim pertama hinggalah musim ketiga tahun 2021 hingga tahun 2024. Tiga perkara tersebut ialah keseimbangan antara rasional dan moral iaitu sistem kehakiman moden Turki berasaskan rasionalisme dan bukti saintifik manakala syariah Islam menekankan keseimbangan antara dalil akli dan nakli kedua etika dan integriti kehakiman Watak dan naratif dalam filem ini menggambarkan cabaran sebenar terhadap integriti sistem kehakiman termasuk manipulasi bukti, prejudis dan konflik kepentingan dan akhir sekali integrasi nilai syariah dan sains forensik. Keadilan hakiki hanya dapat dicapai apabila nilai moral, etika profesional dan ketepatan saintifik digabungkan secara harmoni. Sistem perundangan masa kini wajar menuju integrasi antara prinsip syariah dan undang-undang sivil -undang agar terhasil keseimbangan antara kepastian hukum dan keinsafan moral. Maka, tiada apa yang saya minta. Uh, sekian, terima kasih. Wa Taufiq tawfiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.